Tajuddin Abdul Rahman meminta penasihat UMNO Tengku Razali Hamzah berlaku adil kepada ahli UMNO yang merayu kepada kepimpinan parti supaya menarik balik hukuman terhadap mereka. Bekas ahli Parlimen Pasir Salak itu berkata, Razali tidak patut pukul rata sekiranya beliau sendiri enggan menamakan individu-individu yang dianggap gunting dalam lipatan. Oh, ahli yang kata musuh dalam lipatan. Nim-nim, kau buat adil tak? You make a sweeping statement, tanpa menamakan siapa-siapa-siapa, elok kah? Kalau dia bagi percaya, takkan UMNO ada masalah macam ni. Did he give good advice? Or ini muli penasihat? Razali baru-baru ini berkata UMNO mengundang padah sekiranya menerima kembali gunting dalam lipatan semata-mata kerana PRN akan diadakan tidak lama lagi. Sebelum ini, Tajuddin yang digantung keahlian 6 tahun meminta pimpinan UMNO membuat keputusan segera mengenai rayuannya yang sehingga kini belum ada jawapan daripada parti.